Hai hai hai, assalamualaikum. Hari ni Food Mood Jess nak buat pisang goreng. Ha, ni dia. Mama Lina dah slice pisang tanduk ni. Besar pisang tanduk ni. Tinggal nak digoreng saja. Batternya pun Mama Lina dah buat. Ini adalah tepung gandum, campur sedikit tepung beras dan Mama Lina letak sedikit kunyit dan garam, itu saja. Okey, ini dia, kita dah habis tanggalkan kulit-kulit dia. Bulat-bulat kan? Ha, kenapa bulat-bulat? Ini style Mama Lina dah. Suka Mama Lina dah kan? Nak buat bulat ke, nak buat panjang ke? Salutkan dia dengan tepung-tepung ni. So, bolehlah kita dah goreng. Okey, Mama Lina tengah gorengkan pisang ni. Okey, dah kekuningan, so kita bolehlah angkat. Okey, dah pun siap pisang tanduk goreng ala Food Mood ya. Ha, cantik kan, bulat-bulat, crispy lagi. Ha, sebab tu kita kena letak sedikit tepung beras untuk bagi dia jadi crispy. Okey, sekian saja dari Food Mood Channel hari ini. Hingga jumpa lagi di lain-lain video. Thanks for watching. Bye.